Assalamualaikum dan selamat pagi. Kita buat unboxing TAMIYA Dash 2 Burning Sun. Semalam kita dah buka Dash 1 Emperor. Ini Dash 2 Burning Sun. Okey, kita tengok. Ini set original TAMIYA tayar. Okey. Ini body. Ini body atas upper body. Ini dia punya skru, engine, minyak dia, gear dia dengan washer. Ini dia punya aksesori. Okay. Ini dia punya sport rim. Okay. Macam biasalah dia ada instruction manual dan stiker. Okay. Nanti kita akan buat video pasang pula. So boleh like and share. Thank you.